Okay, Assalamualaikum. Mari kita review Olight Baton 3. Okay, Olight Baton 3. Dia punya maksimum lumen dalam 1200 lumen. Lepas tu dia ada 3.7 times charging for Baton 3. Okay, mari kita review. Kita buka Baton 3 Premium Edition. Okay. Welcome to the Olight family. Enjoy your next level EDC experience with this Baton 3 Premium Edition. Olight team. Okay, mari kita open. Okay, ni apa yang, mari kita tengok apa yang ada dalam box. Right. Ni box ya. Ini light. Okey, dalam box ada charging untuk ni lah. Okey. And then biasalah manual book apa semua tu ada dalam ni. Alright. Okay, mari kita open. Okay, Olight Baton 3 wireless charger. Okay. Okay, buka tarik dia. Alright, ini kita buka color kuning. Okay, charging. Alright, mari kita buka dia punya bateri. Alright, so color kuning ni kita kena buka lah. Okay, kita buka. So make sure betul ni kat bawah, negatif bawah, and positif kat atas macam ni. Alright, pasang semula. Alright. Memang terbaik. Okay. Olight ni saya beli lebih kurang dalam 200 lebih. Fast sale dekat Olight punya website lah. Okay. Selamat membeli dan selamat mencuba. Assalamualaikum.